Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel aku. Nama aku Kamal Aidil. Bagi yang first datang ke YouTube channel aku, jangan lupa klik button subscribe dan turn on notification untuk aku punya YouTube channel. Okay guys, untuk video kali ni aku akan review keyboard Keychron K2. Alright, sekarang ni aku tak ada dah aku nak unbox ke apa. So aku terus je macam ni. So inilah keyboard Keychron K2. Kalau korang boleh tengok kat sini. So yang ni adalah version K2. Okay, first kali kita akan tengok dia punya detail features dia dekat sini untuk luaran dia. Okay, untuk keyboard dia, untuk Keychron K2 ni korang tak akan dapat numeric pad lah. So tak ada nombor 1, 2, 3 kat tepi ni. And then dia just memang compact yang macam ni je. Okay, apa yang ada lagi kat sini? So dia ada kabel Type C dekat sini untuk charging. Kalau korang boleh nampak sekarang ni. Sekejap tu tepi ni ada kabel Type C, port dia. And then ada button on off. Lepas tu dia ada kat sini button dia ada mode kabel, Bluetooth atau on off. Lepas tu window and OS lah. Okay, so dia akan datang dengan macam ni dalam kotak. And then built-in quality dia memang plastik yang high quality tu, memang plastik. And then bateri dia adalah built-in bateri dalam ni. Okay, selain tu korang boleh, macam kalau korang tengok side dia memang tebal sikit. Kalau korang boleh tengok side dia, this one. Okay, and then dia ada macam untuk tinggikan ataupun nak rendahkan. Okay, dua macam ni. Alright. Okay, so keyboard ni kalau korang nak set up dia, dia ada Bluetooth untuk dia recognize Bluetooth lah. Dia ada 1, 2 and 3. So korang boleh set je 1 ni untuk device yang mana, 2 ni untuk device yang mana, dan 3 ni untuk device yang mana. So dia boleh letak dia kenal 3 device lah. Tapi in case kalau korang nak doublekan device tu, so korang just reset balik lah this one. Tekan 1, dia akan reset balik lah untuk find. So untuk device yang nombor 1 tu dah tak ada lah. So korang kena pairing balik lah untuk bila korang nak guna. And then dekat hujung sini dia ada butang macam tukar RGB light. So this one memang ada RGB light. And then dia ada kalau tak silap aku 15 style yang korang boleh tengok lah dekat sini. So dia ada keluar color-color macam tu. This one yang aku ambil adalah yang brown punya keycap dia. Brown kat dalam ni dia brown lah. Sesuai, kalau tak silap aku sesuai untuk macam gaming macam tu kot. Dia ada bunyi sikit, maybe lembut sikit lah macam tu lah. Alright, and then kalau korang nak check dia punya bateri, sebab dia keyboard ni korang susah sikit nak check bateri dia. Sebab dia tak ada macam kalau korang pakai Apple keyboard ke ataupun mana-mana keyboard lah, tak sure lah kan. Okay, tapi this one kalau korang nak check bateri dia, korang kena tekan FN, M+, lepas tu korang tekan B. Okay, kalau dia keluar hijau tu maksudnya bateri tu full lagi lah. Okay, so kalau dia keluar warna lain tu maybe dah bateri tu dah berkurang lah. Okay, so untuk review selepas aku pakai sebulan Keychron ni, aku rasa berbandingan sebelum ni aku ada pakai Apple Magic Keyboard tu, Apple Magic Keyboard yang nipis tu, dengan this one, aku sejujurnya aku rasa aku selesa Apple Magic Keyboard lagi. Sebab maybe aku suka yang lebih flat, yang lebih ringan dan flat. This one agak heavy juga. Tapi korang keyboard bukan korang nak angkat pun. Keyboard ni korang nak letak atas meja je kan. So this one sangat berat lah. And then bila korang nak typing,
jari korang ni agak akan rasa lenguh sikit sebab dia punya ni agak tinggi sikit. Kalau korang perasan dia punya ni tinggi sikit. And then kalau orang yang main game mungkin best kot. Okay, tapi aku tak main game sangat, aku banyak buat editing. So aku banyak typing. So benda ni macam annoying juga. Maybe aku kena beli dia punya hand rest kat sini. And then baru lebih selesa lah untuk aku buat kerja. Tapi dia akan rasa tidak selesa bila mana korang guna keyboard ni lama-lama. Itu je lah. Tapi kalau korang guna keyboard tu sekejap je, memang tak ada masalah lah. Okay. So far untuk korang punya keyboard aku berpuas hati lah. So memang tak ada masalah dari segi keypad dia and typing dia memang sedap. Kalau korang boleh bunyi kat sini pun korang bunyi okay. Mechanical dia kat dalam ni memang lembut lah. And then seronok lah bila experience korang typing tu memang seronok, korang akan rasa macam tu. Okay, so itu je untuk review aku kali ni. Aku harap korang dapat something lah, input ataupun kalau korang nak beli keyboard Keychron ni, korang boleh tengok video aku and then korang boleh je tengok experience aku selepas sebulan pakai Keychron ni. Okay, so jangan lupa grab Keychron ni. Untuk harga Keychron ni dalam 350 ke 400 macam tu lah. So termasuk shipping maybe pergilah 400. Sebab untuk dealer dekat Malaysia ni susah sikit nak jumpa and then jarang orang pakai keyboard Keychron ni. Okay, so itu je untuk video kali ni. Aku harap korang boleh subscribe dan share aku punya channel ni. And then thank you pada yang dah subscribe aku punya channel. Thank you juga pada korang yang selalu support aku. Dan aku akan terus buat video YouTube ni. Jangan lupa klik subscribe dan share, turn on notification untuk aku punya YouTube channel. Okay, see ya. Bye. Assalamualaikum.